شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Alhamdulillah para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada malam ini kita mengisi masa yang lapang di antara waktu maghrib dan isya ini dengan sedikit pengajaran ataupun yang kita boleh ambil daripada yang kita dengar semalam, iaitu dalam bab kelebihan doa. Sebagaimana kita sebut, doa huwal ibadah. Doa merupakan ibadat. Sebagaimana ibadat, dia ada adabnya. Dan dia ada adab-adab yang perlu kita patuh, yang perlu kita laksanakan. Akhirnya barulah ibadah itu bermutu, berkualiti di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang ada adab-adabnya. Nak melakukan puasa ada adab-adabnya. Di samping rukun dan syarat-syarat kita patuh, ada adab-adab yang perlu. Walaupun kita kata dia bukanlah rukun puasa, syarat puasa, tetapi bila mana kita jaga adab-adab berpuasa, adab-adab puasa tersebut, maka puasa kita itu berkualiti. Begitu juga sembahyang, walaupun dia bukanlah syarat ataupun kita kata rukun dalam solat, tetapi bila mana kita laksanakan adab-adab solat, perkara-perkara yang perlu kita jaga, maka solat itu berkualiti, bermutu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi insyaAllah pada malam ini kita dah tahu bahawa doa ini satu perkara yang sangat-sangat penting dan dituntut bagi setiap kita untuk sentiasa berdoa, memohon, mengharap sesuatu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada beberapa perkara yang para alim ulama telah buat untuk kita ini garis panduan di dalam adab-adab ketika mana kita nak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa ini merupakan satu perkara yang mustahab, yang dituntut. Doa ini merupakan satu perkara kita kata hukumnya mustahab pun, yang dituntut, kerana Allah Subhanahu wa taala sendiri berfirman, ud'uni fastajib lakum. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, mintalah kepadaku, astajib lakum, aku akan penuhi hajat-hajat kamu. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut, idza sa'alta fas'alillah. Apabila kamu nak memohon, nak meminta, fas'alillah, maka mintalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi para alim ulama telah meletakkan ada 10 di dalam kitab Imam Al-Ghazali, dalam kitab Al-Ihya. Waqala Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali fi Al-Ihya, adab du'ai 10. Adab du'a 10. Adab-adab ketika mana kita nak berdoa ada 10. Jadi yang pertama ialah kita mengutamakan atau kita meneliti, memilih waktu-waktu yang mulia, hari-hari yang mulia, hari-hari kita ambil hari yang istimewa, yang mana hari tersebut doanya sangat-sangat mustajabah, sangat-sangat mustajab. Kayaumi Arafah, seperti hari Arafah. Jadi waktunya sangat-sangat panjang. Hari Arafah ini di antara hari-hari yang sangat-sangat penting, dan bukan semua, lebih-lebih lagi bagi mereka yang berada di tanah suci yang melaksanakan ibadah haji. Bukan semua orang dijemput, bukan semua orang dapat ke sana.
Maka mereka-mereka yang diberi yang mendapat peluang melaksanakan haji lebih-lebih lagi kena mengutamakan waktu-waktu tersebut. Jadi kita juga walaupun tak berada di sana, yang Arafah tetap juga boleh memilih waktu-waktu tersebut untuk kita bersungguh-sungguh dalam berdoa. Jangan sia-siakan. Ini waktu tahunan. Dalam satu tempoh setahun ada beberapa masa yang sangat-sangat istimewa. Di antaranya ialah hari Arafah. Mintalah apa sahaja yang Allah nak minta daripada Allah. Wa syahri Ramadan, dan bulan puasa. Dalam masa yang sangat-sangat mustajabah, yang perlu kita menitik, yang perlu kita ambil berat untuk bersungguh-sungguh dalam doa ialah dalam bulan puasa. Wa yaumul Jumu'ah, dan hari Jumaat. Begitu juga hari Jumaat, waktu yang perlu kita bersungguh-sungguh dalam berdoa. Wasulusul akhir minal lail, dan 1/3 daripada malam. Wa waqtul ashar, dan waktu sahur. Jadi ini di antara masa, di antara zaman yang perlu kita bersungguh-sungguh, perlu kita berebutlah kita kata untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping sepanjang bulan setiap hari kita doa, maka waktu-waktu yang disebutkan tadi sangat-sangat perlu kita pilih untuk kita lebihkan lagi dalam berdoa. Jadi kita dah tahu hari Arafah waktu yang sangat-sangat penting, bulan puasa penting, hari Jumaat penting, waktu yang sangat-sangat mustajab. Tetapi kita nak memilih, nak berpanjang-panjang dalam doa ini, kita kena latih daripada awal lagi, sebelum tibanya hari Arafah. Khusus mereka-mereka yang akan menunaikan haji, semua akan dituntut untuk berdoa. Tetapi andai kata kalau kita tak biasa dengan berdoa, ataupun doa pun kita ringkas-ringkas saja, tak latih daripada awal, maka akan lebih banyak masa yang terbuang daripada doa. Dah berada di tempat yang mustajab, hari yang, tempat yang mulia, waktu yang mulia, tetapi doa 5 minit, tak larat angkat tangan, kemudian sembang. Jadi inilah yang perlu kita beri perhatian. Dia kata jika ada di kalangan para hadirin ayah-ayah ibu yang dipilih untuk tahun akan datang, tahun ini melaksanakan haji, dah bermula daripada sekarang untuk lazim, untuk latih diri nak berdoa. Dah latih diri untuk berdoa, angkat tangan mula daripada 5 minit, 10 minit, 15 minit. Kalau kita tak latih, tempat mulia sekalipun, di Arafah sekalipun, hari Arafah lagi, sedang memakai ihram lagi, kalau tak lazimkan dengan doa, maka kita akan habiskan masa dengan perkara-perkara yang lagau. Waliya'udzubillah, kita takut-takut tempat suci, hari suci, masih lagi kita melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tak biasa dengan doa, tak biasa dengan panjang masa nak mengaji, nak doa, nak berzikir, masya-Allah, letih. Jadi untuk mereka-mereka, bahkan kita semualah latih, saya sendiri latih untuk panjangkan masa untuk berdoa. Begitu juga hari bulan puasa, waktu sahur dah kita dah sibuk dah, bangun pun dah lambat dah. Waktu sahur, waktu yang mustajab. Begitu juga sebelum berbuka puasa, masya-Allah, masing-masing sibuk, tak sempat nak berdoa. Yang isteri, yang ibunya sibuk buat persiapan, mencari makanan-makanan di bazar-bazar sehingga terlupa nak berdoa. Duduk di depan makanan buat apa? Yang sembang-sembang kosong lagi, tak ada nak doa. Sedangkan waktu itulah waktu yang sangat-sangat mustajabah, waktu yang sangat-sangat Allah nak terima. Allah tunggu doa-doa daripada hamba-hambanya. Mintalah daripada Allah, daripada sebesar-besar masalah
sehingga sekecil-kecil masalah mintalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ayyagtanima al-ahwal asy-syarifah ka halati sujud wal iltiqa'i al-juyush wa nuzul al-ghais wa iqamati as-salati wa ba'daha. Dan juga Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitabnya beritahu yang kedua, kena ambil peluang pada keadaan-keadaan yang mulia. Apa keadaan-keadaan yang mulia? Kahalatis sujud, seperti keadaan seorang hamba yang sedang bersujud. Jadi ini khususnya kalau kita semayang sendirilah, semayang sunat. Kalau semayang berjemaah, maka afdal ialah kita ikut imam. Kita jangan makruh lah kalau imam dah bangun kita masih sujud lagi, kita utamakan kita punya sendiri, maka itu makruh. Seandainya kita sembahyang sunat, maka kita panjangkan sujud kita, panjangkan sedikit sujud kita yang terakhir untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan doa, kalau kita doa dalam bahasa Melayu, maka doa di dalam hati dan keluar dari mulut. Kalau kita doa bahasa Melayu keluar ada huruf yang dapat difahami, maka tak sah pula, batal pula sembahyang. Jadi pastikan, kita tahulah juga kalau kita nak berdoa ketika sujud di dalam solat, kalau dalam bahasa Melayu kita doa saja di dalam hati. Dan yang kedua, kena ambil peluang ketika mana sedang bertempur dengan musuh. Jadi kita tak adalah musuh kan? Tak ada musuh lagi kita. Tak ada lagi kita nak bertempur dengan musuh. Kalau orang Palestin, mujahidin di Palestin, negara-negara yang lain, Masya Allah, yang terlibat dengan peperangan, maka waktu mereka dalam peperangan itu adalah waktu yang sangat-sangat perlu diambil peluang untuk doa sebanyak-banyaknya. Yang ketiga, wa nuzulil ghaifi. Imam Ghazali rahmatullahi alaihi beritahu, kena ambil peluang untuk bersungguh-sungguh dalam doa ketika turun hujan. Jadi hari ini rata-rata apa yang kita doa? Habislah banjir, Masya Allah. Satu Malaysia, bila hujan turun nanti habislah banjir. Memang banjir ke? Semua mulut kita keluar banjir lagi. Memang datang banjir tu. Jadi ketika mana turunnya hujan, sebagaimana Nabi SAW ajarkan doa, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah, jadikanlah curahan, sayyiban ini curahan, ataupun kita kata hujan ini nafi'an, yang memberi manfaat. Hujan yang memberi manfaat. Jadi bila turun hujan, kita mintalah kepada Allah perkara-perkara yang baik. Kita ada masalah, minta dengan Allah waktu hujan. Janganlah mula kita habislah hujan, habislah baju tak kering, Masya Allah. Kita komen, kita kritik, seolah-olah kita tidak ada Allah dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ubah malu kita baca doa, dan dalam doa yang lain, Allahumma hawalaina wa la alaina. Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, jadikan hujan ini hujan yang memberi manfaat, wa la alaina, dan tidak memberi kemudaratan kepada kami. Jadikanlah hujan ini ataupun apa-apa saja, ribut ke, taufan ke, yang sekarang musim hujan, Allahumma hawalaina wa la alaina, yang memberi manfaat kepada kami. Dengan hujan kita sejuk, dengan hujan kita tak banyaklah manfaat. Doa kepada Allah, wa la alaina, dan ya Allah, jangan jadikan hujan ini sebagai musibah kepada kami. Allahumma la taqtulna bi ghadabik, ya Allah, jangan kau matikan kami disebabkan kemurkaan. Sebab itu Nabi SAW bila mana di zaman Nabi diceritakan, nampak saja awan gelap, maka Nabi akan bersegera berlari ke masjid. Maka sahabat tanya, kenapa lari ke masjid? Kerana takut-takut hujan tadi
boleh jadi musibah mudarat. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar, la taqtunna bi ghadab. Kita takut dengan keadaan kita sekarang ni, masya-Allah, kita takut hujan yang datang itu disebabkan kemurkaan Allah. Maka sebab itu kita doa, Allahumma la taqtunna, ya Allah janganlah engkau matikan kami, bunuh kami, matikan kami disebabkan kemurkaan. Allah murka dengan kita. Kita takut Allah murka dengan kita. Sebab semua yang berlaku dengan kehendak Allah, dengan keinginan Allah, dengan kuasa Allah. Allah kalau kata tak banjir, tak banjir. Dan kita jangan ingat, oh kita tempat tinggi, confirm tak banjir, tak. Dah berlaku pun di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Di zaman Nabi Nuh alaihi salam, ya bunayya irkam ma'ana. Nabi Nuh alaihi salam, ketika mana Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada Nabi Nuh bahawa akan berlaku banjir yang besar. Nabi Nuh alaihi salam ajak lawan anak dia, wahai anakku, naik bersama dengan kami. Wala takum ma'al ghafilin, janganlah kamu jadi di kalangan orang-orang yang ghaflah, orang-orang yang lalai. Apa anak dia kata? Anak dia tak naik. La 'asimal yawma min amrillah. Allah kata, Nabi Nuh alaihi salam kata, tidak ada lagi tempat perlindungan, tidak ada lagi tempat yang selamat. Dia kata tak ada. Panjat gunung. Maka dengan kehendak Allah, dengan gunung-gunung sekali Allah tenggelamkan. Sebab itulah kita jangan rasa selamat. Kita di tempat yang tinggi, tempat kita tak pernah banjir, tempat kita ni selamat, parit yang besar, longkang yang besar, masya-Allah, semuanya besar-besar belaka, banjir dah datang. Wala tuhlikna bi'adzabik, dan janganlah engkau binasakan kami dengan azab kamu. Dengan azab kamu. Jadi ni di antara waktu-waktu yang mustajab, waktu-waktu yang perlu kita ihtimam ataupun ambil berat untuk berdoa ketika mana turunnya hujan. Jadi janganlah lagi mulut-mulut kita ini mengeluarkan sesuatu yang memang Allah akan datangkan. Banjir habis musnah. Yang kita ubah kepada apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Bayangkan kalau 1000 orang yang kata banjir, masya-Allah, baik orang tak pergi masjid kata banjir, orang pergi masjid pun banjir juga. Dan dulu dalam masjid dengan hujan lebat, habis banjir, masya-Allah. Terus qabul, mustajab doa orang dalam masjid tak banjir, memang banjir. Sebab itulah kita kembali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi buat, itu yang kita buat. Apa yang Nabi buat, itulah yang kita buat. Apa yang Nabi doa, itulah yang kita doa. Kerana kita ini adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamatis salati wa ba'daha, dan ambil berat untuk berdoa ketika mana sedang mendirikan salat dan selepas salat. Waktu sedang salat pun kita berdoa, dan selepas daripada salat pun kita ambil berat untuk berdoa. Sesibuk mana sibuklah kita ni. Masya-Allah, kita lah orang yang paling sibuk di dalam dunia. Maka tetaplah kita lapangkanlah sedikit masa, berikanlah sedikit masa kita untuk berdoa. Yang ketiga, adab-adab pertama dan yang kedua, kita kena pilih waktu-waktu yang mustajab, waktu-waktu yang mulia, waktu-waktu yang agung. Dan yang ketiga ini, bagaimana kita nak doa, istiqbalul qiblati wa raf'ul yadaini wa yamsahu bihima wajhahu fi akhirih. Yang ketiga dalam adab berdoa ialah menghadap qiblat, menghadap ke arah qiblat. Wa raf'ul yadain, dan mengangkat kedua-dua tangan. Wa yamsahu bihima wajhahu fi akhirih, dan menyapu kedua tangan tersebut di wajahnya ketika selesai saja daripada berdoa. Yang ketiga, kalau kita dapat untuk menghadap kiblat,